Cara legakan bengkak kaki ketika hamil. Ramai tak yang alami masalah bengkak kaki ketika hamil? Sebelum tu, jom save dulu supaya nanti sedang kita nak rujuk balik. Sebab apa kita ada masalah bengkak kaki? Sebab masa kita hamil ni, kita lebih banyak menghasilkan darah. Jadi sebab tu pun boleh jadi salah satu punca. Yang kedua, sebab tekanan daripada perut kita. Yang ketiga, disebabkan oleh perubahan hormon. Macam kita tahu, masa kita hamil ni memang sangat banyak perubahan hormon pada kita, kan? So ini adalah juga punca menyebabkan kaki kita bengkak. Jadi apa yang boleh kita buat untuk melegakan bengkak kaki kita ni? Kita boleh menukar posisi tidur kita. Okey, posisi yang terbaik adalah mengiring ke kiri. Dia boleh bantu untuk melegakan lah. Dan juga kita boleh tinggikan sedikit kaki kita. Okey, letaklah bantal ke apa ke, kan, supaya kaki kita tu tinggi. Okey, seterusnya kita juga boleh membuat exercise. Buat exercise activity sikit, macam berjalan ke, kan, petang-petang pergi taman berjalan. Itu pun boleh membantu untuk melegakan bengkak kaki kita. Pilih kasut yang sesuai. Kasut yang sesuai, baju seluar yang sesuai untuk kita pakai. Kalau boleh, jangan pakai baju ataupun seluar yang ketat-ketat. Kasut pun kita kena pilih kasut yang selesa dan tidak ketat. Kalau boleh, kita jangan berdiri terlalu lama. Okey, bila kita berdiri terlalu lama, dia boleh menyebabkan penekanan lagi pada kaki kita. So elakkan berdiri lama. Itu adalah antara yang apa yang boleh kita buat untuk untuk melegakan bengkak kaki kita. Masa Aizah ambil terus EPA dan juga DHA. Okey, EPA dan juga DHA ni dia sangat-sangat membantu untuk melegakan keradangan di bahagian kaki. Bukan kaki saja, dia juga melancarkan peredaran darah kita dalam badan. Sangat-sangat membantu. Aizah memang konsisten ambil EPA dan DHA ni. Kemudian kita ambil potasium yang lengkap dengan magnesium. Okey, bila kita ambil potasium yang lengkap dengan magnesium ni, dia sangat membantu untuk melegakan urat saraf kita. So bila lega urat saraf kita, dia pun melegakan bengkak kaki kita tu. Jadi kalau anda yang ada alami masalah bengkak kaki ni, atasilah segera dengan apa yang Aizah ambil, iaitu EPA dan juga EPA, DHA dan juga potasium yang ada magnesium. Boleh je klik link dekat profil Aizah untuk teks Aizah, tanya keterangan lanjut. InsyaAllah Aizah akan bantu. Sebelum tu, jom follow Aizah untuk dapat banyak lagi tips-tips menarik ibu hamil, berpantang dan juga menyusu. Okay, bye.